Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ok uh, Untuk hari ni kita belajar Sains tahun 4 Ok untuk yang kali pertama lah Kelas kita untuk pada tahun ini Bersama uh, Mu'alimah Amira lah Ok uh, Untuk uh, Sains tahun 4 Tahun ni sama je Macam unit 1 kemahiran saintifik yang awak pernah belajar waktu tahun 1, tahun 2, tahun 3. Ha, sama je. Cuma kemahiran saintifik tahun 4 ni dia lagi aa, dalam lagi. Lagi detail lagi. Lagi lagi susah sikit lah awak nak aa, macam. Tapi senang je lah. Ya, InsyaAllah kalau awak boleh fokus apa yang cikgu nak ajarkan ke awak ni. Jadi awak kena dengar betul-betul. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Awak boleh buka teks. Aa, buku teks. Muka surat satu unit kemahir uh, unit 1 kemahiran saintifik okey cuba awak tengok uh, muka surat 1 ni okey dua kumpulan murid tahun 4 telah menyertai pertandingan membina model jambatan mereka menggunakan kemahiran proses sains, sains sepanjang pertandingan ini okey cuba tengok gambar tu Cuba tengok gambar tu ada apa Ada cikgu Okay ada cikgu betul tak Okay tengok betul-betul Okay Okay uh... Ada tiga orang murid dan bersama cikgu dalam makmal sains. Okey, cik uh, murid tu kata, jambatan yang mengambil masa lebih ma lebih lama untuk runtuh adalah lebih kuat. Bah beban yang diletakkan pada setiap jambatan adalah sama. Lepas tu tengok yang bawah tu gambar yang ke bawah ada dua model iaitu model A dan model B. Okey, cuba tengok model A dengan model B, apa perbezaan dia? Ha. Apa beza dia? Okey, cuba kita tengok. Uh, model A model E dia dah jatuh dah tapi model B dia masih stabil lagi ok dia kata eh model kita dah hampir luntur lah tapi mengapa ya ok nampaknya kita perlu baik, perbaik reka bentuk model model ini uh, maksudnya kita mahiran saintifik kita apa kita kena fikir untuk sains ni kita kena banyak berfikir kenapa uh, model tu dia kena dia jatuh macam mana kita nak baik perbaikan model tu supaya dia tidak runtuh Okey. Jom kita tengok muka surat 2 pula. Okey, tengok muka surat 2. Okey. Kemahiran proses sains. Masihkah kamu ingat akan kemahiran proses sains yang telah kamu pelajari sebelum ini? Ha. Okey, jom kita ikuti kisah di bawah. Okey, kita tengok ada seorang perempuan, ada seorang lelaki. Okey, dia kata, "Sudah lama saya perhatikan sampah sarap di sini. Semakin hari semakin banyak." Okey. Am um lelaki itu kata pula baunya pun tidak menyenangkan. Okey, mereka berbincang tentang cara untuk melupuskan sampah tersebut. Okey, lelaki itu kata, "Apakah yang kita boleh buat dengan sampah sarap ini?" Okey, tengok gambar yang ketiga. Bagaimanakah kalau kita kitar semula sampah sarap ini? Bagus cadangan itu, tapi kita kena asingkan sampah sarap ini dahulu mengikut jenisnya. Okey, tengok yang kat bawah sekali, gambar yang bawah sekali, tengok yang gambar perempuan. Saya kumpulkan barang-barang kertas. Okey, tengok yang lelaki. Saya kumpulkan barang-barang kaca, saya kumpulkan barang-barang logam seperti tin, min- min- minuman. Okey. Tengok yang gambar alas sekali, botol-botol plastik boleh berikan kepada saya. Okey, daripada kat sini, awak boleh nampak tak kemahiran proses sains yang awak dah pernah belajar sebelum ni? Satu, tahun 1, tahun 2, tahun 3. Okey, tengok yang gambar pertama tu, perhatikan. Okey, maknanya Maknanya perhatikan Memerhati yang pertama Kemainan proses satu uh, Sains yang pertama adalah memerhati Haa lepas tu dia dah Merhati dia tanya macam mana kita nak Buat sampah sarap ni lepas tu uh, perempuan tu kata kita Kita semula lepas tu dah kita Semula tapi pun lagi tu cakap kata, Kita asingkan haa sebab Kita nak tak boleh nak buang Sampah macam tu kan ha. jadinya kita Kena asingkan haa Okey, tengok muka yang ketiga. Okey, boleh faham eh? Okey. Sambung uh, gambar. Kita timbang tin aluminium ini dahulu sebelum dijual. Okey. Saya ramalkan kita akan memperoleh RM8 hasil jualan tin aluminium sahaja. Tin aluminium ini kami beli dengan harga RM4 sekilogram. Okey. Siva, mengapakah kita perlu tanam semua sisa makanan ini? Lepas tu dia kata supaya sisa makanan ini dapat mereput di dalam tanah. Betul alasan kamu itu. Baunya pun akan hilang selepas ditanam. Okey, jadinya akhirnya kita berjaya membersihkan kawasan ini. Okey, kita sambung muka surat 6. Okey, tengok yang tajuk dia menggunakan perhubungan ruang dan masa. Okey, kita tengok perhubungan menggunakan perhubungan ruang dan masa. Okey, menggunakan perhubungan ruang dan masa ialah kemahiran memerihalkan perubahan sesuatu kejadian atau fenomena berdasarkan perubahan parameter seperti lokasi, arah, bentuk, saiz, isi padu dan berat mengikut urutan masa. Okey, cuba kita tengok gambar yang kat bawah ada tiga tu, ada batang aiskrim, ada tiga gambar kan? Okey, dia kata, apakah perubahan yang dapat kamu perhatikan apabila sebatang aiskrim diletakkan di bawah cahaya matahari selama 20 minit? Okey, kat sini dia nak um, hubungkan uh, apa ruang dan masa. Okey, kita tengok eh. Aiskrim uh, diletakkan di bawah cahaya matahari selama 20 minit. Okay, kita tengok gambar pertama, okay, kita tengok gambar kedua. Dia kata selepas 10 minit, selepas 20 minit yang gambar ketiga tu. Okey, kalau kita tengok apa perbezaan dia. Okey, kalau kita tengok makin lama dia makin ca cair. Maknanya saiz aiskrim itu isi padu dan berat itu makin berkurang. Sebab makin lama makin lama aiskrim tu akan jadi cair. Jadinya dia tak bertahan berat lah. Betul tak? Ha, macam itulah. lah. kalau ikutnya. Okey, dia kata. Cikgu, uh, cikgu dia kata. Aa, bukan. Apa ni? Anak murid tu kata. Ice cream sudah berubah bentuk Saiznya juga mengecil Lepas tu cikgu kata Jadi perubahan bentuk dan saiz ice cream Dinamakan perubahan parameter Okey, parameter Bentuk dengan saiz ice cream itu Dinamakan perubahan parameter Perubahan yang yang berlaku Adalah dinamakan sebagai perubahan parameter Okey, dia kata Apakah perhubungan bentuk dan saiz ice cream Dengan masa dalam penyiasatan di atas Okey, dia kata apabila masa bertambah, bentuk aiskrim menjadi tidak sekata dan saiznya semakin mengecil. Okey, perempuan tu kata, jadi perhubungan ruang dan masa dalam situasi di atas adalah apabila masa bertambah, bentuk aiskrim menjadi tidak sekata dan saiznya mengecil. Itulah perhubungan yang dimaksudkan iaitu ruang dan masa. Maksudnya bila aiskrim tu lama-lama makin lama, makin bertambah masa makin kurang uh, saiz aiskrim tu. Ha macam tu. Okey. Okey kita nak muka surat yang ke-7, kita okay, tak apa. Muka surat yang ke-7 ni awak boleh buat dengan ibu awak, okey. Untuk a uh, aktiviti ria lah. Ha uh, okey. Lepas a uh, awak dah buat boleh apa tangkap gambar bagi kat cikgu. Tak apa, ini untuk aktiviti awak boleh buat nanti bersama dengan uh, apa? ibu dengan ayah awak lah. Okey. Untuk adat dan bahan, senang je. Kita letak satu cawan tepung gandum, 150 ml ais suam satu sudu kecil gula, satu sudu kecil yeast, bekas plastik, pen penanda biru dan merah. Okey, yang pertama kita masukkan tepung, gula dan yeast ke dalam bekas plastik. Kemudian aduk dengan menggunakan sudu. Kita kacau, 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 kacau. Okey, masukkan 150 ml ais suam dan aduk aa, dan kacau campuran sehingga menjadi doh. Okey, dia kata ratakan doh di dalam bekas tandakan paras awal doh dengan penanda biru. Biarkan doh selama 30 minit. Okey, maksudnya bila masa-masa bila awak dah siap kacau tu kan. Okey, awak tanda warna biru. Awak tanda pen warna biru, marker warna biru. Okey, lepas 30 minit, Okey, tengok nombor empat. Tandakan paras air hidup dengan pen penanda merah. Kemudian bincangkan parameter yang berubah dengan masa yang terlibat dalam aktiviti ini. Okey, jadinya bila awak dah aa, uh, lepas 30 minit tu, awak tanda pula warna merah. Uh, ambil marka warna merah. Okey. Benda ni lah. Benda ni awak boleh buat uh, dengan ibu awak lah. Ibu, ibu ayah awak. Okey, tak apa. Kalau yang boleh buat, buatlah aa, uh, untuk kita tahu. Untuk kita cari perhubungan doh dengan masa ruang. Okey, maksudnya nanti apa parameter doh yang telah awak dapat? Masa lepas 30 minit awak biar benda tu apa? Doh tu selama 30 minit. Selepas 30 minit apa perubahan parameter yang awak dapat tahu? Ah, uh, okey, nanti boleh a uh, PM lah apa jawapannya okey? Okey, selamat men mencuba. Okey, tengok muka surat yang ke-8. Okey, yang ke-8 adalah mentafsir data. Okey, mentafsir data ialah kemahiran memberikan penerangan yang rasional te tentang objek, peristiwa atau pola daripada data yang dikumpulkan. Okey, cuba tengok gambar tu. Okey, ada burung, ada empat orang pelajar, ada pokok, ada sangka burung. Okey. Kita tengok Faris dan rakan-rakannya membina tiga tempat makan burung. Kita okay, tengok ada A, ada B, ada C. Bilangan burung yang datang direkodkan seperti dalam jadual di bawah. Okey, cuba tengok uh, jadual dekat bawah ni. Okey, tempat makan burung ada A, B, C. Okey, ada lima hari bilangan burung dicatatkan. Okey, yang last sekali jumlah bilangan burung. Okey, mereka kemudiannya memberikan penerangan kepada rakan-rakan yang lain tentang data yang diperoleh. Okey, cuba tengok uh, pengawas tu, yang pakai baju pengawas tu. Tempat makan A paling banyak didatangi burung. Okey ni dia, dia bagi tahu lah apa dia beri penerangan kat kawan-kawan dia apa yang dia dah kumpul data. Okey tengok ada lelaki yang kedua tu pakai baju sekolah. Tempat makan B pula sikit didatangi burung. Okey tengok yang gambar perempuan bilangan burung yang datang direkodkan selama 5 hari. Okey ni dia beri penerangan kepada kawan-kawan dia apa yang dia dah dapat data tu. Okey faham? Okey ni maksudnya menafsir lah Okey, perhatikan contoh tafsiran data berdasarkan rajah berikut. Okey, tengok a uh, ada carta pai, carta palang, carta pengelasan. Okey, carta pai yang dalam kotak biru, carta palang dalam kotak pink, carta pengelasan dalam kotak hijau. Tiga-tiga carta ni adalah berbeza. Tapi sama je lah nak, uh, nak masukkan dia. Okey, cuba tengok yang carta pai. Cara murid datang ke sekolah Ada empat cara Yang pertama biru berjalan kaki Yang kedua menaiki bas warna hijau Yang, ke, yang ketiga menaiki basikal warna merah Yang keempat warna purple menaiki kereta Okey cuba kalau awak tengok Yang mana paling banyak Ah ha, Cara murid datang ke sekolah Menaiki bas Kan betul tak Okey yang kedua yang paling sikit adalah menaiki kereta. Ha, macam tu lah kita nak perhatikan ha, tafsiran data kita yang kita dah dapat. Ha, okay. Okay, kita tengok carta yang kedua, carta palang dalam kotak pink. Okay, dia kata jarak yang dilalui oleh kereta mainan. Okay, jarak yang dilalui CM kereta mainan. Okay, kita tengok mana yang paling banyak. Uh, ha, jarak yang dilalui oleh kereta mainan Okey, mana yang paling tinggi Awan hijau kan? Okey, maksudnya kereta mainan A adalah paling uh, laju, paling jauh lah yang pernah lalu. Ha, kan? Okey, dia kata jarak yang dilalui oleh kereta mainan A adalah yang paling jauh. Ha, betul lah cikgu cik kata kan? Okey. Kita tengok carta yang ketiga, carta pengelasan. Okey, tafsiran data. Buaya, ikan dan ayam bertelur. Manakala gajah, kucing dan serigala melahirkan anak. Okey, kita tengok cara haiwan membiak. Okey, ada dua cara iaitu bertelur melahirkan anak. Okey, bertelur ada tiga haiwan. Buaya, ikan, ayam melahirkan anak. Ada tiga juga haiwan. Gajah, kucing, serigala. Jadinya, dia mentafsir daftar tersebut aa, dengan kata buaya ikan ayam bertelur gajah kucing serigala melahirkan aa, anak okey faham eh okey kita tengok muka surat yang seterusnya muka surat yang ke-10 Mendef mendefinasi secara operasi okey apa maksudnya jom kita tengok Mendefinasi secara operasi ialah kemahiran memberikan definisi tentang sesuatu konsep dengan menyatakan perkara yang dapat dilakukan dan diperhatikan. Okey? Cuba tengok gambar kat bawah. Siva dan Teruni ingin menguji keupayaan bahan menyerap air. Mereka merendam tiga tisu yang berbeza ketebalan ke dalam 50 ml air selama seminit. Okey, perhatikan situasi di bawah. Maksudnya Siva dengan Teruni ni dia nak uji keupayaan bahan untuk macam mana a keupayaan bahan tu untuk menyerap air. Ah maksudnya kita guna konsep a apa yang kita dapat a buat dan apa yang kita dapat tengok. Okay, contoh. Okey, dia tanya Siva dan Teruni ni tanya cikgu. Cikgu, bagaimanakah keupayaan bahan menyerap air boleh didefinisikan? Maksud definisi ni... Macam mana ha, cara dia? Maksudnya... Ma maksudnya lah ha, macam tu. Okey. Lepas tu, cikgu tu kata... Lihat air di dalam bika. Apakah yang dapat kamu ukur? Okey. Lepas tu, siwa cakap... Saya boleh mengukur isi padu air yang tinggal di dalam bika. Okey. Jadinya, cikgu tu kata... Definisi secara operasi keupayaan bayihan menyerap air ialah isi padu air yang tinggal di dalam bika. Okey, maksudnya kita tengoklah bila uh, apa ni? Bila kita nak tahu keupayaan bahan menyerap air, kita kena tengok isi padu air yang tinggal dalam bika tu. Okey, tengok ada tiga bika. Okey, muka surat seterusnya ada tiga bika. Okey, ada tiga bika betul. Okey, dia kata, nampaknya aa, nampaknya tisu dalam bikasi menyerap air paling banyak. Okey. Cikgu, bagaimanakah keupayaan bahan menyerap air paling tinggi boleh didefinisikan secara operasi? Okey. Cikgu tu bagi tahu, definisi cara op operasi keupayaan bahan menyerap air paling tinggi ialah isi padu air yang tinggal paling sedikit dalam bikar. Maksudnya, aa, air yang paling sikit tu Aa, air yang paling sikit tu maksudnya Keupayaan bahan menyerap air tu lagi tinggi lah Lagi berserap lah Bila serap Jadi air kurang Aa, Faham tak? Ok tu jadinya definasikan secara operasi Ok Ok tengok muka surat yang seterusnya Muka surat 12 Ok mengawal pemboleh ubah Mengawal pemboleh ubah Ialah sesuatu yang boleh berubah Dalam sesebuah penyiasatan Mari kenali jenis-jenis pemboleh ubah Dalam situasi di bawah Faris dan Meilan diberikan dua pokok yang sama. Mereka dikehendaki menyiasat jumlah air yang diperlukan untuk tumbesaran pokok yang baik. Okey, jadi kita tengok Faris dengan Meilan. Okey, kita tengok Faris dulu. Far Okey, kita tengok Faris. Faris meletakkan pokoknya di tepi tingkap. Dia menyiramnya dengan 100 ml air sekali seminggu. Meilan pula meletakkan pokoknya di dalam almari. Dia menyiramkan dengan 100 ml air 3 kali seminggu. Okey, boleh nampak tak perbezaan Faris dengan Melan? Okey, Faris ni dia letakkan pokok dia dekat tepi tingkap. Betul? Tapi Melan dia letakkan pokok dalam almari. Okey, Faris dia siram dengan 100 ml air, tapi Melan juga dia siram dengan 100 ml air Faris di, dia siram pokok sekali seminggu. Tapi Melan dia, uh, dia, dia siram tiga kali seminggu. Okey, beza ya. Tahu eh apa beza apa sama tadi. Cikgu dah bagi tahu kan. Okey, tengok. Okey, dia kata selepas sebulan saiz pokok Faris didata, didapati lebih besar. Okey, Faris kata. Jadi, tumbuh saran pokok ini lebih baik apabila disiram sekali seminggu. Okey. Okey. Lepas tu, Melang kata, saya fikir penyiasatan kita ini tidak adil. Bukankah pokok saya tidak mendapat cahaya matahari? Okey, cikgu kata, tengok muka surat seterusnya. Ter Betul, bagi mendapatkan penyiasatan yang adil, kita perlu memastikan satu pemboleh ubah sahaja yang diubah dalam sesuatu eksperimen. Okey, baiklah cikgu. Kali ini kami mengubah jumlah air yang disiram sahaja. Okay, jadinya pemboleh ubah yang diubah dalam sesuatu penyiasatan dinamakan pemboleh ubah dipani, dimanipulasi. Maksudnya di um, dimanipulasi ni pemboleh ubah dim, dimanipulasi ni maksudnya pemboleh ubah yang berubah-ubah. Ha, uh, maksudnya apa tadi yang berubah? Berubah tadi apa? Uh, Faris dia letak dekat dekat cahaya matahari tapi Melan dia letak dekat pokok tu dia letak dalam almari. Itulah pemboleh ubah dimanipulasi. Okey, kita tengok gambar yang kedua. Okey, murid tu kata, uh, kita juga perlu pastikan pembalik ubah yang lain kekal sama. Okey, jadi kita tetapkan jumlah cahaya matahari, jenis tanah dan kuantiti tanah untuk kedua-dua pokok. Okey, kita tengok ada pokok faris dengan pokok melan. Okey, tengok jumlah cahaya matahari dah sama, kuantiti tanah sama, jenis tanah sama. Jadinya, pemboleh ubah yang dikekalkan dalam sesuatu penyiasatan dikenali sebagai pemboleh ubah malar. Okey, pemboleh ubah malar maksudnya pemboleh ubah yang sama. Okey, cuba tengok ke kotak tu ada jumlah cahaya matahari, kuantiti tanah, jenis tanah itu sama antara pokok faris dan pokok melan. Okey, itu namanya pemboleh ubah malar. Okey, kita tengok selepas sebulan. Okey, cikgu kata, sekarang apa yang dapat kamu perhatikan? Nampaknya saiz, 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 pokok saya yang lebih besar. Melan kata. Okey, itu nampaknya itu uh, dinamakan pemboleh ubah bergerak balas. Maksudnya pemboleh ubah yang diperhatikan dalam sesuatu penyiasatan. Uh, bila kita dah, dah dah buat eksperimen, selepas beberapa beberapa tempoh yang kita dah tetapkan, apa yang kita dapat perhatikan? Uh, itulah pemboleh ubah bergerak balas. Melan kata saiz pokok dia lebih besar. Okey, untuk seterusnya muka surat uh, 15. Okey. Tengok eh, membuat hipotesis. Okey, membuat hipotesis ialah kemahiran membuat pernyataan umum yang boleh diuji tentang hubungan antara perboleh ubah dalam sesuatu penyiasatan. Mari ikuti situasi di bawah. Melan dan Faris ingin menyiasat sama ada bilangan adukan boleh mengurangkan masa untuk gula melarut dengan sempurna atau tidak. Okey, kita tengok eh sama-sama. Contoh di bawah, situasi di bawah. Okey, kita tengok Melan dia kata, "Jika saya mengubah bilangan adukan ketika mengaduk gula dalam gelas, manakah yang akan melarut paling cepat?" Mengaduk tu dia kacau, okey. Cakau-cakau-cakau. Kacau, kacau. Tentulah gula yang ah uh, dikacau paling banyak akan melarut paling cepat. Maksudnya bila hmm, gula bila kita kacau-kacau-kacau banyak-banyak banyak lagi lagi dia larut gula tu. Okey. Saya pun fikir begitu. Semakin bertambah bilangan adukan, semakin berkurang masa untuk gula melarut sempurna. Itulah yang dinamakan hipotesis. Ah ha, dia membuat hipotesis Hipotesis maksudnya hubungan antara pemboleh ubah yang dimanipulasi iaitu Bilangan adukan aa, Bilangan kacauan kita kacau aa, air gula tu Lagi dengan aa, hubungan dengan pemboleh ubah yang bergerak balas iaitu masa untuk gula melarut aa, Ada dua jenis pemboleh ubah yang kita aa, kaitkan iaitu pemboleh ubah yang dimunip, dimanipulasi dan manip, pemboleh ubah yang bergerak balas Okey, hipotesis yang dibuat boleh diuji dengan menjalankan eksperimen. Okey. Ah uh, buat masa sekarang ni ah uh, nanti cikgu akan bagilah ah uh, video untuk uh, kita buat eksperimen ni. Insya-Allah nanti cikgu akan bagilah. Okey, insya-Allah insya-Allah. Okey, next page iaitu mengeksperimen. Okey, mengeksperimen ialah kemahiran merancang dan menjalankan penyiasatan untuk menguji sesuatu hipotesis dengan mengumpul dan mentafsir data bagi membuat kesimpulan daripada penyiasatan tersebut. Okey, yang pertama, merancang eksperimen. Mengenal pasti masalah dan membuat penyataan masalah. Okey, Melan kata, adakah bilangan adukan mempengaruhi masa untuk gula melarut dengan sempurna? Okey, Melan dan Faris mengenal pasti masalah yang hendak diuji dengan membuat satu penyataan masalah. Okey, tengok B membuat hipotesis kotak yang kedua semakin bertambah bilangan adukan semakin berkurang masa yang diambil untuk gula melarut sempurna sebelum memulakan penyiasatan mereka membuat hipotesis maksudnya uh, semakin banyak uh, kita kacau-kacau kacau semakin kurang yang ma kurang masa yang diambil untuk gula melarut sempurna okey tengok gambar kotak yang ketiga mengawal pemboleh ubah pemboleh ubah dimanipulasi ialah bilangan adukan miliar kata Faris kata pemboleh ubah bergerak balas Dalam masa untuk gula melarut sempurna. Okey, lagi seorang kata, kawan dia kata pemboleh ubah malar ia ialah kuantiti gula, saiz gula, isi padu dan suhu air. Maksudnya pemboleh ubah malar ni pemboleh ubah yang sama iaitu kuantiti gula dia sama, saiz gula sama, isi padu sama, suhu air pun sama. Okey, faham eh? Pemboleh ubah tadi kita dah belajar kan? Okey, mereka mengenal pasti semua pemboleh ubah yang terlibat untuk menguji hipotesis yang telah dibuat. Okey, tengok kotak yang seterusnya. Dia menyenaraikan alat dan bahan. Okey, tengok kita ada sebelum kita nak buat eksperimen, kita kena senaraikanlah alat dan bahan apa yang kita nak guna untuk eksperimen tersebut. Okey, jom kita tengok apa yang uh, mereka guna untuk eksperimen. Okey, yang pertama tiga bika, tiga sudu gula, 300 ml air suam jam randi, rod kaca. Okey, maksudnya a uh, dia alat-alat apa, bahan apa yang kita nak guna untuk eksperimen supaya senang nanti kita nak jalan eksperimen. Okey, mereka menyenaraikan alat dan bahan yang akan digunakan untuk menjalankan penyiasatan berdasarkan pemboleh ubah yang telah dikenal pasti. Okey. Uh, yang ke seterusnya. Okey, merancang langkah-langkah. Ah, tengok step macam mana kita nak buat dalam eksperimen tu. Kita rancang dulu. Okey, yang pertama, masukkan 100 ml air suam ke dalam bika A, B dan C. Tadi kita ada tiga bika. Jadi kita labelkan setiap bika A, B dan C dan masukkan 100 ml air suam. Okey? Okey, step yang kedua, langkah yang kedua, masukkan satu satu, sudu gula ke dalam setiap bika. Maksudnya Sudu gula uh, setiap sud, uh, bika tu kita masukkan gula satu sudu gula semua sama okey pemboleh ubah malar okey faham eh okey yang ketiga uh, aduk uh, kacau bika A sekali setiap seminit kacau bika B 3 kali setiap seminit kacau bika C 6 kali setiap seminit catatkan masa untuk gula Menarut sempurna di dalam setiap bika Okey kita kena catat penting. Ah kita kena catat pentinglah. Okey yang keempat, catatkan pemerhatian ke dalam jadual yang mengandungi maklumat tentang pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Okey lepas kita dah aa, dah buat eksperimen tadi kita kena catat masa. Ah kita kena catat penting untuk data. Ah okey. Dalam eksperimen data sangat penting, okey. Mereka merancang langkah-langkah untuk menguji hipotesis. Okey seterusnya Menguji hipotesis. Mereka menguji hipotesis dengan menjalankan penyiasatan mengikut langkah-langkah yang telah dirancang. Okey. Jadinya lepas menguji hipotesis, mereka mengumpul dan mengetafsir data. Setelah menjalankan penyiasatan, mereka mentafsir data yang diperoleh. Okey. Tengok tu. Dia dah tuliskan BKA, BC, bilangan adukan, masa untuk gula melarut sempurna selama seminit. Okey, dan lepas mereka catat tu, mereka uh, a dah, dah record data, mereka membuat kesimpulan. Okey, berdasarkan tafsiran data yang telah dibuat, mereka akhirnya dapat menentukan sama ada hipotesis mereka diterima atau tidak diterima. Okey, maksudnya tadi sebelum kita buat eksperimen, kita dah buat uh, hipotesis dulu. Tapi bila kita dah buat eksperimen, kita buat hipotesis juga sebab kita nak tengok apa, sama atau tidak hipotesis yang sebelum eksperimen dibuat tadi. Kalau hipotesis sama dengan sebelum ni Maksudnya diterima Sekiranya tidak uh, diterima Apa ni? Sekiranya tak sama jadinya kita tak terima lah Okey, jadinya Dia kata semakin bertambah bilangan adukan Semakin berkurang masa yang diambil Untuk gula melarut sempurna Maksudnya samalah tadi kan Ah, ha, tadi hipotesis yang sebelum tadi Sama dengan hipotesis yang dah dibuat selepas eksperimen jadinya Melan kata nampaknya hipotesis kita ter diterima okey maksudnya dia kata Semakin bertambah bilangan uh, adukan Semakin berkurang masa yang diambil untuk gula melarut sempurna okey tengok yang ke last sekali terakhir menulis laporan okey setelah penyiasatan selesai mereka menulis laporan eksperimen dengan lengkap seperti contoh di bawah okey ni contoh-contoh ni contoh laporan yang awak kena buat selepas awak dah buat uh, lap eksperimen tadi okey Awak boleh tengok ada ti, ada 9 yang awak kena tulis dalam laporan tu iaitu yang pertama tujuan, yang kedua penyataan masalah, yang ketiga hipotesis, yang keempat menentukan pemboleh ubah. Yang kelima, adat dan bahan. Yang keenam, langkah-langkah. Yang ketujuh, dapatan atau data. Yang kelapan, metafsir data. Yang kesembilan, kesimpulan. Okey, insyaAllah untuk uh, bila sekolah dah buka nanti, insyaAllah kita akan buat eksperimen sama-sama dalam laporan ni. Cikgu akan tunjuk nanti. Okey? Boleh eh? InsyaAllah senang je. Okey, jom kita tengok muka surat yang seterusnya. Okey, awak boleh tengok uh, dekat muka surat awal eh. Okey, mari kita ikuti pula kisah di bawah. Mari kita bina model roket serbuk penaik. Bagaimana caranya? Mula-mula kita lekatkan tiga batang pensel pada botol dengan pita Pelit, pelekat. Pelikat. Okey, seterusnya. Yang pertama masukkan 300 ml cuka, yang kedua letakkan satu sudu besar penaik di atas kertas tisu, balutkan seperti membalut gula-gula. Okey, tengok gambar dia. Tengok gambar yang ketiga. Di kawasan terbuka masukkan balutan tersebut serbuk penaik ke dalam botol dan tutup dengan tutup dengan gabus. Yang keempat, terbalikkan botol dengan segera diletakkan di atas lantai. Catatkan masa roket berada di udara. Okay, kalau siapa uh, yang free boleh buat lah. InsyaAllah. Kalau tak ada, tak apa. Okay, jadinya itu saja untuk uh, setakat ni. Kalau ada apa-apa pertanyaan, boleh uh, whatsapp cikgu.